Pejabat Kesihatan Bahagian Bintulu digesa memantau rapat situasi penularan wabak taun di kawasan Taman Perindustrian Samalaju agar ianya terkawal dan tidak terus merebak ke kawasan lain. Menteri Muda Kerajaan Tempatan dan Pembangunan Masyarakat Dr. Jerib Susil berkata, walaupun kawasan itu masih selamat, namun beberapa langkah telah diambil termasuk memeriksa pekerja serta menjalankan pemantauan berkala terhadap premis makanan. Tambah beliau, sejak 14 Julai sehingga Selasa lalu, sebanyak 233 premis makanan telah diperiksa. Dr. Jerib Susil memberitahu pemerintah selepas menghadiri taklimat dari Pejabat Kesihatan Bahagian di Bintulu. Mengenai Bazar Ramadan di Bintulu, Dr. Jerib meminta pihak Lembaga Pembangunan Bintulu BDA mengadakan mesyuarat atau dialog dengan pengenali makanan dan minuman di Bazar Ramadan mengenai isu sewa jika bazar terpaksa ditutup berikutan wabak tersebut. Beliau juga menasihatkan pengendali makanan dan minuman supaya menjalani pemeriksaan kesihatan untuk memastikan mereka bebas daripada bakteria kolera. Setakat semalam, sejumlah 772 kes di Syaki Taun dilaporkan dan hanya 110 kes disahkan positif. Polis Rawat.